Baik ya, kita mulakan surah Az-Zumar mulai ayat 37. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Boleh catatkan. Waman dan barang siapa Yahdi ia pimpin Allahu oleh Allah Pamalahu maka tiada baginya min mudil, min daripada mudil yang menyesatkan. Alaysa adakah tidak Allahu Allah bi aziz yang amat gagah zintikom yang mempunyai tuntutan bela. Tuntutan bela. Baik, sama semula. Wa may yahdillah, dan barang siapa ia pimpin oleh Allah, fama lahu min mudil, maka tiada baginya daripada yang menyesatkan. Maksudnya, kalau Allah nak pimpin seseorang, dia tak ada siapa yang boleh menyesatkannya. Tak ada seorang pun yang boleh menyesatkannya. Ya. Begitulah contoh Umar Al-Khattab. Kalau Allah nak pimpin, dan dah terpimpin pun dia kepada Islam, siapa yang berani menyesatkan? Siapa yang dapat nak menarik kepada kesesatannya semula? Tak ada siapa. Itulah buktinya. Kalau Allah nak bagi hidayah kepada seseorang, maka tidak ada siapa yang boleh menyesatkan dia. Alaysallahu bi'azizin zintikom. Adakah tidak Allah yang amat gagah, yang mempunyai tuntutan bela? Gagah maknanya tidak ada siapa yang boleh mengalahkan urusannya. Yang mempunyai tuntutan bela kepada musuh-musuh Allah. Baik, sambung lagi ayat yang ke-38. Walain, dan demi jika Sa'al tahum, telah engkau tanya akan mereka. Telah engkau tanya akan mereka. Man, siapakah? Khalaqa, telah menciptakan ia. As-samawati, akan langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Layaqulunna, nescaya mereka mesti berkata. Nescaya mereka mesti berkata, Allahu Allah. Kul, katakanlah oleh engkau. Afara'aitum, maka apakah pikiran kamu? Maka apakah pikiran kamu? Ma, apa yang? Tad'una, kamu seru. Min, daripada. Dunillah, selain Allah. In, jika. Aradani, telah menghendaki ia.
kepadaku, telah menghendaki ia kepadaku, Allahu oleh Allah, bidurin dengan bahaya, hal adakah hunna mereka, kasifat yang boleh membukakan, bracket, melepaskan, durrihi, bahayanya, atau aradani, telah menghendaki ia kepadaku, birahmatin, dengan rahmat, hal adakah hunna mereka, mumsikat, yang boleh menahan, rahmatihi, rahmatnya. Kul, katakanlah oleh engkau, hasbiya, cukuplah buatku, Allahu, Allah, alaihi, atasnya, yatawakkalu, ia bertawakal, al-mutawakkilun, oleh orang-orang yang bertawakal. Baik, saya mak semula ya. Walain sa'altahum, dan demi jika telah kau tanya akan mereka. Ya, kalau Nabi tanya kepada mereka orang-orang kafir Mekah, man khalaqas samawati wal ard, apa tu ni, apa dalam tin ada, dalam tin dah buka, man, sambung ya, man khalaqas samawati wal ard, siapakah telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi, la yaqulunna Allah, nescaya mereka mesti berkata Allah. Ya. Dalam hal ini, ya, dikatakan sebagai tauhid rububiyah. Tauhid rububiyah ni, segala yang ternampak di hadapan itu sebagai ya ciptaan Allah. Contohnya adanya langit, bumi, bulan, bintang, siang, malam. Bila dikatakan kepada mereka, kepada orang kafir, siapa ciptakan langit? Atau kita katakan siapa ciptakan bumi, siapa turunkan hujan? Ya, orang yang bukan Islam ni, dia akan katakan Allah ataupun Tuan Allah. Ya. Allah pun atau Tuan Allah. Ya. Jadi, kenapa dia tak menyebut ya berhala-berhala dia yang menciptakan? Dia pun sendiri ya
sudah tentu dia sendiri pun terfikir, takkanlah berhala yang menciptakan, kan? Sedangkan berhala tu ya mereka buat dan mereka sendiri sembah. Jadi ya, dalam hal rububiyah, rububiyah ni makna hal ciptaan, ya. Tuhan yang mengatur, yang mentadbir, itu rububiyah. Dalam hal itu, orang Islam percaya, orang yang bukan Islam pun percaya yang langit dan bumi adalah ciptaan Allah. Ya. Tapi kenapa mereka sembah selain Allah? Ya. Sebab di kononnya ya, ia dapat menghampirkan diri dengan Allah. Jadi bila dia fokus kepada berhala tu, ya, jadi dia dapat menghampirkan diri kepada Allah. Ya. Jadi ada gambar depan dia, ada patung depan dia. Macam itulah. Ya. Mereka punya faham. Ya. Jadi bagi kita tidak demikian. Ya, jadi soalan-soalan dalam ayat ini berupa soalan-soalan akidah. Pertama, siapa ciptakan langit dan bumi? Dia tentu jawab Allah. Kemudian yang kedua, Qul afaraitum ma tad'una min dunillah. Katakanlah oleh engkau, ya Muhammad, kepada mereka lah, orang kafir Mekah masa itu. Ya, maka apakah fikiran kamu, apa yang kamu seru daripada selain Allah? Ya. Cuba kamu fikirkan, ya, yang kamu sembah selain Allah, iaitu berhala-berhala. Ya, tidakkah kamu fikirkan, ya, kepada berhala-berhala itu? In aradani Allahu bidurrin. Jika telah mengendaki ia kepadaku oleh Allah bidurrin, dengan memberi bahaya, ya, hal hunna kashifatu durrihi. Adakah mereka dapat menghilangkan atau melepaskan bahayanya? Kalau Allah nak timpakan bahaya kepadaku, kata Nabi, ya, berupa, ya, malapetaka nak datang, ya, baik gempa bumi ataupun ribut pasir dan sebagainya, ya, pada masa itu adakah berhala-berhala itu dapat melepaskan, ya, atau menghilangkan bahaya itu? Soalannya, au aradani birahmatin, atau telah mengendaki ia, mana Allah, ya, kalau atau telah mengendaki ia, yakni Allah, kepadaku dengan rahmat, memberi rahmat. Contohnya memberikan kesuburan pada tanam-tanaman, menurunkan hujan, ya. Hal hunna mumsikatun rahmati. Adakah mereka ni dimasukkan berhala-berhala itu, ia dapat menahan rahmatnya, rahmat yang datang itu, ya, berupa, ya, kesuburan, keamanan, ya, berupa hujan yang turun. Ya, adakah, ya, bila datang rahmat itu dia dapat menahannya? Ya. Jadi soalan-soalan ini akan membuka fikiran atau minda mereka. Ya. Jadi baik, ya, bahaya yang datang ataupun rahmat yang datang, adakah dia boleh melakukan sesuatu? Contohnya kebelakangan ini, ya, banyak ramalan-ramalan tentang, ya, berlakunya kerosakan bumi, ya, maknanya, ya, beberapa musibah akan menimpa kepada ahli bumi dengan ramalan-ramalan, ya, ahli, ya, kaji cuaca, ya, dan penyelidik alam, ya. Mereka mengatakan ais dah cair dan sebagainya, ya, berlaku gempa sana sini, berlaku keletupan gunung. Jadi hal-hal ini, ya, adalah ramalan-ramalan, ya, daripada manusia, yang mana adakah kita boleh tolak ramalan itu? Ya, ramalan itu kita, ya, boleh terima dengan dasar ilmu, sebab mereka kaji dengan berdasarkan ilmu. Macam contohnya, ya, ilmu kaji cuaca, iaitu berdasarkan ilmu, bukan berdasarkan pawang atau dukun. Ya, ramalan tengok dalam air, ya, ramalan tengok dalam gelas kosong atau bekas kosong.
Itu yang itu kita tidak boleh percaya. Yang ini dengan ilmu, ya. Dengan tanda-tanda, ya, tiupan angin, datangnya awan, ya, untuk akan, ya, menurunkan hujan, itu artinya sesuatu ilmu yang kita tidak boleh nafikan 100%, ya. Kita boleh terima. Tapi kalau katakan, pada tarikh ini, ya, dunia akan kiamat, itu kita tidak boleh percaya, ya. Kalau dia menetapkan, sebab tidak ada satu, ya, ketentuan dalam Quran ataupun hadis penetapan itu, ya. Jangan kita salahkan ramalan cuaca, ya. Ramalan cuaca itu adalah satu ilmu, ya, maknanya ia dipelajari, bukan hal ramalan macam orang meramal bintang, ya, atau dukun tok belalang, ya, bukan cara itu, ya. Baik, dua soalan ini, kalau Allah nak turunkan, nak memberi bahaya, ya, maknanya akan turun banjir besar. Pada masa itu dapat ke berhala menahannya, ya, atau menghilangkannya atau melepaskannya, ya. Ataupun, ya, Allah nak memberi rahmat, kemakmuran kepada bumi ini, ya, adakah, ya, berhala ini dapat menahannya untuk jadi kemarau contohnya, ya, tak boleh. Di situ pun dah terbuka minda mereka. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, hasbi Allah, cukuplah buatku Allah. Alaihi tawakkalul mu'minin. Ke atasnya, ke atas Allah, ia bertawakal oleh orang-orang yang bertawakal. Siapa orang bertawakal? Orang mukmin, ya. Jadi hanya kepada Allah kita berserah diri, bertawakal kepadanya, ya. Kita duduk di alam dia, iaitu alam dia, ya, Allah punya. Kita duduk di, ya, bumi dia, bumi Allah. Jadi, ya, kita hanya berserah kepadanya. Ya, kalau apa-apa berlaku, ya, Allah nak datangkan azab, nak menimpa azab kepada ahli bumi, ya, adakah kita dapat menolaknya? Ya, kita hanya berserah, itu nama tawakal. Ya, berserah kepada Allah. Yang mana boleh dihindari, kita hindari. Yang tak dapat, ya, itu dah satu ketentuan, ya. Baik, ya, ayat 39 kita sambung. Kul, katakanlah oleh engkau, ya kaumi, wahai kaumku, i'malu, beramallah olehmu, beramallah olehmu, ala, atas, makanatikum, keadaan kamu. Ini sesungguhnya aku, milun, yang beramal. Fasaufa, maka bakal akan, ta'lamun, kamu ketahui. Biasa mas mula, ya. Satu lagi, ayat 40 pendek. Man ya'tihi, barang siapa, ya'tihi, ia datang kepadanya, azabun, oleh azab, wa yukhzihi, dan ia hinakan akannya, dan tak ada apa, tak ada okey. Yukhzihi, ia hinakan akannya, tak ada dan, ya. Wa yahillu, dan ia menimpa, alaihi, atasnya,
azabun mukim, azab yang tetap. Baik, saya masuk mula. Qul, katakanlah oleh engkau ni Nabi lah. Katakan oleh engkau ya Muhammad, ya kaum, wahai kaumku, i'malu ala makanatikum, beramallah olehmu atas keadaan kamu, inni amilun, sesungguhnya aku yang beramal. Maksudnya, mereka tak boleh lagi nak dipimpin. Jadi akhirnya beramallah kamu dengan keadaan kamu. Aku juga beramal dengan cara aku. Fasawfa ta'lamun, maka bakal akan kamu ketahui. Nanti kamu ketahuilah amalan kamu kemana, dan kemana kamu akan tuju. Itu adalah ayat yang berupa macam ayat lakum dinukum waliyadi, tolaan Nabi. Bagi kamu amalan kamu, bagiku amalanku. Macam kalau kita baca lakum dinukum waliyadin, maknanya bagi kamu amalan, bagi kamu agama kamu, bagiku agamaku. Jadi hal ini samalah dengan ayat ini. Kamu beramallah cara kamu, aku beramal cara aku. Macam itulah, nanti kamu tahulah siapa yang betul. Fasawfa ta'lamun. Ini orang yang dah tak boleh nak pimpin lagi. Mayatihi azabun yuhzi wa yahilu alai azabun muqim. Barang siapa ia datang kepadanya oleh azab, ia menghinakan akannya, dan ia menimpa ke atasnya azab yang tetap. Itu maksudnya, nanti kamu tahulah siapa yang akan mendapat azab yang menghinakan, dan juga siapa yang akan dapat azab yang tetap. Nanti kamu akan tahu. Sekarang ni memanglah mana di dunia mereka tidak akan mengalah. Nanti bila dah mati saja, mereka baru terbeliak melihat kekufuran mereka atau kesalahan mereka. Inilah yang diterangkan oleh Al-Quran kepada Nabi. Baik, itu sama lagi ayat 100, ayat selanjutnya, ayat 41. Inna, sesungguhnya kami, anzalna, telah kami turunkan, alaika, atas engkau, al-kitaba, akan kitab, linnas, bagi manusia, bilhaq, dengan benar. Faman, maka barang siapa, tada, telah terpimpin ia, falinafsihi, maka bagi dirinya. Waman, dan barang siapa, dolla, telah sesat ia, fa innama, maka sesungguhnya tidak lain, yadillu, ia sesat, alaiha, ke atasnya. Wa ma anta, dan tiada engkau,
alaihim atas mereka, biwakil yang memelihara. Baik, sama semula ayat 41 ya. Inna anzalna alaikal kitaba linnasi bilhaq. Sesungguhnya kami, kata Allah ya, sesungguhnya kami telah kami turunkan ke atas engkau ya Muhammad akan Alkitab. Alkitab ni Al-Quran ni lah. Bilhaq, dengan benar. Ya, bukan ya Alkitab ini yang ya dikatakan oleh mereka Nabi ada-adakan, bukan. Ya, tapi Quran ini adalah hak benar, datang daripada Allah. Pemanih tadah, maka barang siapa telah terpimpin ia, fali nafsi, maka bagi dirinya. Jadi Alkitab ini akan menunjuki jalan yang lurus. Siapa yang terpimpin, maka pimpinan itu untuk dirinya jua. Waman dollah, sebaliknya pula, dan barang siapa telah sesat ia. Ya, Al-Quran dah turun, petunjuk dah turun, tapi dia masih dengan kesesatannya atau mempertahankan kebatilannya, fa innama yadilu alaiha, maka sesungguhnya tidak lain ia sesat ke atasnya. Ya. Maknanya ia sesat ke atasnya. Dengar tak sana? Dengar ya? Tapi tak tahu sini keluar macam-macam ni dia punya tu. Enggak. Ya. Ada keluar gambar saya tak? Ada ya? Sini tak tahu hilang gambar. Semua dah tinggal tulisan. Tak apalah, asal bunyi dah lah. Usai-usai dah hilang pula nanti terus. Okey. Saya teruskan. Kemudian wa ma anta alaihim biwakil. Dan tiada engkau atas mereka yang memelihara. Maknanya kalau mereka dah terpesong, ya, tak ada jalan ya untuk Nabi nak jaga mereka, tak ada. Ya. Nabi hanya menyampaikan. Ya. Al-Quran dah turun dan Nabi sudah sampaikan kepada mereka, mereka sesat juga. Ya. Jangan kita salah faham ya. Ya, walaupun ya orang Islam yang mereka percaya dengan Al-Quran, tapi dengan Al-Quran juga mereka boleh terpesong juga, boleh sesat juga. Apalagi dengan menggunakan tafsir-tafsir ra'yi. Ra'yi ni maknanya guna akal saja. Ya, tidak ada dia punya tidak berlandaskan kepada tafsir-tafsir yang muktabar atau yang diakui. Ya, tapi mereka menggunakan tafsir-tafsir logika atau disebut bahasa Arabnya ra'yi. Mengikut tafsir logik sahaja. Ya. Tafsir logik macam itulah. Dia mencari Al-Quran ini ya untuk dijadikan sebagai, untuk dia jadi seorang perubatan atau dukun perubatan Islam. Contohnya, dia mencari Quran, jadikan Quran untuk itu. Ya, jadi bacaan-bacaan Quran ini bukan mengajak kepada orang terpimpin, tapi ya ayat Quran ini dijadikan supaya jadi penawar itu, penawar ini, ya. Nah, itu juga boleh terpesong. Ya, kalau ya caranya mereka hanya ikut ra'yi atau logik akal. Ya. Nah, contohnya misalnya kata nak jadikan ayat pengasih, carilah ayat-ayat yang berkaitan dengan kasih. Ya. Kalau ada bunyi yang berbentuk kasih, maka itu ayat pengasih. Ya. Kalau berkaitan dengan batu karang, carilah ayat-ayat yang menyebut batu. Ya, kalau menyebut batu, itu untuk batu karang. Ini semuanya namanya tafsir ra'yi. Ya, hanya ikut logik akal saja, tidak ada sirahnya. Tak ada sejarahnya daripada ajaran Rasulnya berbuat demikian. Dan banyak lagi lah kadang terpesong. Ya.
Macam ya ada satu ajaran, ya guna Quran juga ajarannya, katanya laisal birra an tuwallu ya wujuhakum. Ada ayat satu lagi apa namanya itu ya, lan tanalul birra ya, lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun. Ya. Sekali-kali tidak akan kamu mencapai birra kebajikan sehingga kamu belanjakan apa yang kamu cintai. Ya. Jadi bila dipertanyakan ya apa yang kamu cintai, ya, Tuan Guru ini tanyakan kepada ya pengikut-pengikutnya. Kamu tidak akan sampai kepada peringkat bir kebajikan ataupun ditafsirkan oleh mereka kamu tidak akan masuk syurga ya, sehingga kamu belanjakan apa yang kamu cintai. Macam tu. Lalu ditanyakan kepada murid-muridnya, ya, apa yang kamu cintai? Ya, ada yang mengatakan saya memang suka ya dengan ladang saya suka dengan harta saya suka dengan kenderaan saya, macam-macam lah. Ya. Itu makna yang dia cintai, dia sukai. Ya. Jadi pada fikiran murid-murid ni, ya apa yang dia cintai itu kalau dibelanjakan, ya barulah boleh membawa kepada ya masuknya syurga. Ya. Tapi kata Tuan Guru ni, oh semua salah. Ya, semua salah. Ya, kamu punya ya tafsiran, dia kata. Yang kamu cintai, yang kamu sayangi tidak lain melainkan isteri kamu. Dia kata. Ya. Jadi isteri kamu ni yang kamu cintai, bukankah begitu? Masing-masing pun terbukalah ya mata, membenarkan kata Tuan Guru betul. Ya. Itulah yang dicintai. Ya. Kalau macam tu kamu tidak akan masuk surga kalau kamu tak belanjakan isteri kamu. Jadi belanjakan kepada siapa? Belanjakan bagi Tuan Guru. Bagi Tuan Guru tu. Ya. Ini ya dekat ya ajaran-ajaran yang menyeleweng dalam Islam ni, yang kita kadang tidak sedari cara mereka ya menyesatkan murid-murid mereka. Ya. Macam itulah. Ya, akhirnya isteri-isteri mereka dibelanjakanlah kepada Tuan Gurunya untuk dia boleh masuk ke dalam syurga nanti. Ya. Jadi sedangkan dalam ayat itu penafsirannya, ya yang kamu cintai bukan isteri. Yang kamu cintai itu ialah harta. Ya. Jadi manusia ni cintakan kepada harta. Jadi harta itulah yang suruh kita belanjakan pada jalan Allah. Ya. Kalau ikut nahunya pula, ya mimma tuhibbun, iaitu mimma daripada apa yang kamu cintai. Dalam bahasa Arab ni ada dua. Kalau dia menunjukkan orang, dia gunakan allazi. Allazi itu menunjukkan kepada orang. Tapi di situ ayat itu dia menggunakan ma, mimma, ma. Jadi ma tu dia punya bahasa Arab, ma tu kegunaannya untuk barang-barang, benda. Bukan yang menunjukkan kepada orang. Ya. Jadi orang-orang yang murid-muridnya yang tak tahu hal bahasa Arab ni ikut jelah kata Tuan Guru. Ya. Sedangkan kalau ikutkan nahunya ataupun bahasa Arab, ya, tata bahasa Arabnya, di situ dia tidak menunjukkan kepada orang, dia menunjukkan kepada harta, iaitu ma. Ya, ingat ya, satu perkataan dalam Quran, satu ma, satu lagi perkataan ialah allazi. Allazi ni baru untuk orang. Ya. Kalau di situ menyebutkan allazi yunfikun, yang kamu cintai, itu barulah maknanya baru menunjukkan kepada orang. Ya. Tapi di situ bukan menunjukkan kepada orang, tapi menunjukkan kepada benda. Benda maknanya ialah harta. Ya. Dan banyak lagi lah kadang mereka menukar-nukar bahasa, macam contohnya ya Nabi Muhammad SAW bukan Nabi yang akhir,
Tapi Nabi Muhammad itu ya adalah ya nabi di zamannya, dan selepas Nabi Muhammad ada nabi lagi. Ya, jadi nabi ini tidak habis-habis sampai hari kiamat. Ya. Jadi ya mereka ya meletakkan atau menterjemahkan makna ya Muhammad itu ya khataman nabiyyin, penyudah nabi-nabi dalam Quran. Ya. Penyudah nabi-nabi. Perkataan khatam tu makna penyudah. Tapi mereka ya tukar makna khatam tu bukan makna penyudah. Khatam tu makna cincin. Jadi artinya di situ ya menerangkan tentang cincin Nabi. Nabi pakai cincin, bukan maknanya penyudah Nabi. Jadi mereka dah katakan bahawa ya Nabi Muhammad itu bukan penyudah Nabi. Jadi dalam Quran menyebutkan penyudah tu dalam bahasa Arab khatam. Khatam diterjemahkan dengan makna cincin. Ya, artinya Nabi Muhammad itu menunjukkan apa? Nama Nabi Muhammad pakai cincin, bukan dia penyudah Nabi. Sebab itu mereka ya ada yang mengaku dirinya Nabi. Ya, ini golongan-golongan penyesat ni. Ya. Sedangkan Nabi kata la nabiyya ba'di. Tidak ada Nabi sesudahku. Janganlah nak mengaku-ngaku ya Nabi. Ya. Tak ada Nabi sesudahku. Kata Nabi SAW. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang selanjutnya, ayat 42. Allah yatawaffa. Allah yatawaffa dengan makna ia wafatkan. Allah ia wafatkan al-anfusa akan diri-diri khina ketika mautiha matinya, wallati dan yang lam tamut tidak ia mati, fi manamiha dalam tidurnya, payumsik maka ia menahan, allati yang qada telah ia tetapkan, alaiha atasnya, al-maut akan kematian, wa yursilu dan ia lepaskan, al-ukhra yang lain, ila ajalin sehingga tempoh, musamma yang ditentukan. Inna bahwasanya, fi zalika pada itu, la ayat sungguh jadi tanda-tanda, li kaumin bagi kaum, yatafakkarun mereka fikirkan.
Baik, saya buat semula ya. Allahu yatawaffal anfus hina mautiha. Allah ia wafatkan akan diri ketika matinya. Diri ya, yang dimasukkan ialah roh ya. Jadi ia wafatkan akan diri ketika matinya. Dan juga ada diberi makna ia terima dengan sempurna. Mana Allah ia terima dengan sempurna akan diri ketika matinya. Boleh letak satu makna lagi dengan makna ia terima dengan sempurna ya. Yang makna wafat tu letak makna lain juga, iaitu ia terima dengan sempurna. Jadi boleh juga diterjemah begini, Allah ia terima dengan sempurna akan diri-diri ketika matinya. Macam tu. Nah, maknanya ialah Allah wafatkan. Ya. Sebenarnya Allah lah yang mewafatkan atau Allah yang mematikan. Ya. Mematikan diri-diri itu. Wallati lam tamut fi manamiha. Dan yang tidak ia mati dalam tidurnya. Ya, jadi artinya orang yang tidur ini diibaratkan sebagai orang yang mati. Ya. Kalau nak tahu. Ya. Orang yang tidur ya diibaratkan sebagai orang yang mati. Kemudian fayumsikul lati qada 'alaihal maut. Maka ia menahan yang telah ia tentukan atasnya kematian. Jadi, waktu kita tidur ni, roh kita terangkat. Ya, sebab itu, bila seseorang itu benar-benar tidur, sebenarnya dia tak tahu apa-apa. Ya, dia dah terkeluar, roh tu sudah terkeluar daripada jasad. Ya, dan ya, pada masa itu, ya, jasad itu tidak mengetahui apa benda yang berlaku. Ya. Tak mengetahui. Itu yang kadang dikatakan yang betul-betul tidur. Kadang ya tidur disebut tidur mati. Dalam masa 2 jam contohnya. Ya. Dalam masa 2 jam tu itu benar-benar tidur. Yang lain itu boleh kedengaran sana sini lagi. Kalau apa-apa bunyi dia boleh dengar. Itu maknanya dia tidur tapi bukan benar-benar tidur atau tidak disebut sebagai tidur mati. Ya. Tidur ayam lah. Macam tu. Dia boleh dengar. Boleh dengar. Tapi dia tidur. Tapi dia boleh dengar lagi. Ya. Yang benar-benar tidur itulah di antara yang paling kuat 2 jam. Ya, 2 jam tu benar-benar tidur. Ya. Dia tak ingat apa. Itu maknanya di situ kalau Allah tahan roh tadi, ya, itu maknanya Allah tahan roh tadi, artinya dia sudah ditentukan kematiannya. Maknanya roh itu tak dipulangkan ke jasad. Itu yang kita kadang dengar ada orang tidur, ada mati dalam tidur, ingat tak? Orang mati dalam tidur. Mana roh tu Allah tidak kembalikan kepadanya. Itu dikatakan qada 'alaihal maut. Telah ia tentukan ke atasnya kematian. Allah dah tentukan kematian ke atasnya. Ya, Allah tak kembalikan roh itu. Ya. Kemudian wa yursilul ukhra, dan ia kirimkan akan yang lain. Ia kirimkan tu mana roh tu ya dipulangkan semula, ya, sebahagiannya dipulangkan semula kepada jasadnya. Ya, ila ajalim musamma, sehingga tempoh yang ditentukan. Maknanya dia boleh hidup kembali. Mana yang dipulangkan, yang dilepaskan tadi, roh tu dilepaskan, maka ya, jasad tadi hidup semula sehingga menempuh satu tempoh yang ditentukan. Ya. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sesungguhnya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi kaum mereka memikirkan. Ya. Itu dikatakan orang kata tidur mati, itu betul. Tidur mati itu mana tidur yang memang tak ingat apa-apa. Ya.
tapi tak lama, ya. Dia tidak lama. Ya, terutama kalau siang, ya siang lagi tak lama sebab ya, siang ni dia punya waktu dia iaitu nyenyak tidur contohnya dapat 5 minit. Ya, 5 minit tidur siang ni diumpamakan 1 jam waktu malam. Dia padat walaupun dia dapat lelap 5 minit. Tapi 5 minit itu sudah padat untuk dia selesa untuk dia terjaga. Ya. Diibaratkan 5 minit ni macam 1 jam waktu malam. Kalau dia boleh lelap sampai 10 minit, diibaratkan seperti 2 jam waktu malam. Jadi tidur siang itu sebenarnya lebih padat daripada tidur malam. Walaupun hanya sekejap saja. Dia dah seolah-olah dia sudah padahal dia 10 minit je dia tidur, terlelap 10 minit. Tapi dia rasa macam dah puas tidur. Dijangkakan seperti 2 jam pada waktu malam. Itu dikatakan ayat ini nak memberitahu bahawa Allah lah yang mencabut nyawa. Kalau mana yang tidur, tidur tu makna roh tu keluar. Roh tu keluar, Allah keluarkan roh tadi. Kemudian kalau Allah tahan, Allah tahan artinya roh tu tak kembali kepada jasad, maka jasad pun matilah. Kalau yang dilepaskan, artinya Allah memberi peluang lagi kehidupan sehingga tempoh yang ditentukan. Hal ini patutnya hendaklah dijadikan tanda untuk difikirkan. Ciptaan yang maha agung ini iaitu Allah. Sebab itu nikmat itu adalah satu apa? Tidur itu adalah satu nikmat. Kalau orang tak boleh tidur, badan dia akan jadi lemah, lesu. Jadi bila dapat tidur, dia akan pulih kembali, segar kembali. Itu kelebihan tidur. Dan tidur itu satu nikmat. Jadi kalau orang boleh tidur lagi, artinya belum tercabut nikmat buat dia. Tapi kalau dah tak boleh tidur, orang tidur, kita tak boleh tidur, itu maknanya sudah dicabut satu nikmat daripada diri kita. Baik, kita baca satu ayat lagi pendek ni. Am atau apakah? Atau apakah ittakhazu telah mengambil mereka min daripada dunillah selain Allah syafa'ah penolong-penolong. Kul katakanlah oleh engkau, awalau dan adakah jikalau kanu adalah mereka la yamlikuna tidak mereka miliki syai'an akan sesuatu wala ya'qilun dan tidak mereka berakal. Semak semula. Amitakhazu min dunillahi syufa'a, atau apakah telah menjadikan mereka atau telah mengambil mereka daripada selain Allah sebagai penolong-penolong. Maknanya mereka jadikan selain Allah itu iaitu berhala-berhala, dijadikan sebagai Tuhan-Tuhan yang kononnya dapat memberi tolong kepada mereka. Syufa'at yang kita sebut syufa'at,
Sangkaan mereka berhala-berhala itu dapat memberi perlindungan kepadanya, keamanan, pertolongan, ya. Itu sangkaan mereka. Qul, katakanlah oleh engkau, awalau kanu la yamlikuna syai'an wa la ya'qilun. Dan adakah jikalau adalah mereka, iaitu berhala-berhala itu, tidak mereka memiliki akan sesuatu dan tidak mereka berakal. Ya? Memang betul pun, berhala ini dia tidak memiliki sesuatu pun dan mereka tidak berakal. Adakah mereka tidak fikirkan? Ya, mereka jadikan berhala itu kononnya boleh memberi pertolongan, perlindungan kepadanya. Itu semuanya sangkaan sahaja. Ya. Tidak ada dalil dan keterangan. Itulah punca umat-umat dulu, ya, dibinasakan oleh Allah Ta'ala bila datang Rasul mengajak kepada mentauhidkan Allah. Mereka ingkari, mereka kufuri. Ya, Allah turunkan azab buat mereka dan mati mereka dalam keadaan kufur. Di akhirat pula mereka akan menerima azab yang kekal. Ya. Padahal mereka boleh fikir, ya, berhala itu tidak memiliki sesuatu, melainkan kita yang memberinya sesuatu. Dan juga dia tidak punya akal, ya, yang boleh, ya, memberikan tunjuk ajar kepada penyembahnya. Tak ada. Ya. Itu dikatakan semuanya adalah sangkaan-sangkaan daripada moyang-moyang mereka, turun-temurun. Ya, mereka terus mengabdikan diri kepada, ya, berhala-berhala yang tidak memiliki sesuatu dan tidak berakal. Sebab itulah Allah turunkan Rasul untuk menerangkan tentang yang mengibadati Allah dengan betul. Ya, dengan jalan yang betul. Ya, tapi kebanyakan mereka, ya, mengingkari kedatangan Rasul-Rasul itu. Ya. Baik, kita sampai ayat itu dulu. Akan datang kita sambung lagi insyaAllah. Ya. Dan kita sudahi dengan doa. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim.